我是一只不平凡的喵。是还有人自动管，它有个智慧吧，一共多少？没有，还是没有。蛮大的，蛮透彻。283000。挺要价钱的。对了。冰箱也 OK。哎，它前面装的也。喂，2235800。8980，这里全部是二手车是吗？这样没？我又不知道。这样没？机密。
自己看到很多没有看过的牌子。我有看过啊。因为没看过 ，MG 没看过。Car of the Year， 电动车是吗？电动。牌子。那也是新牌子。哎，走开！换大人小红牌。啊，现在马上也这么小了。很可爱。啊 ，New Jacks。啊，这个 Jacks 好像很小的。哇，这个160块。New Free。虾米。是要自己弄哦。不载人的时候，后面是不是地方很大？载人就可以了。新车要不要让人看啊？好像白车没了。现在只是点评，看你要哪高级的，要哪低的。他会放吗？
两只买白的路线。对啊，走路上学。So sir, any ucapan untuk kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita yang hadir berada di sini kan saya? Okay. Ucapan saya ialah kepada semua saya tahu yang kadang ada ada cabaran. Ini semua ada cabaran sendiri. Kalian tahu. Hai saya. Ramai yang ingin mohon bantuan. Dan Tuan-tuan dan juga abang-abang di sini ya. Masya Allah. Jangan putus asa, terutama sekali kepada mereka yang dalam kesempitan yang cari peluang untuk dapat pertolongan atau untuk berbincang ya, supaya kita dapat menguraikan masalah. Yeah. Kepada semua, selamat hari raya. Dan sebelum tu selamat buka puasa dulu, jangan hari raya. Alamak, kita dalam break ke? Kami yang saya mana tahu masuk dalam konek ke bos? Ah, mana tahu boleh. Mana tahu bos?就吃了。就留大帽。吃蛋糕。你要没出现没事，我就不懂吃。如果 mashed potato， 还是。